Assalamualaikum. Ahlan. Okey, berjumpa kita sekali lagi di dalam Taufik Official. Okey, apa khabar semua? Okey, hari ini saya nak buat video carta. Dah lama tak buat video carta. So hari ini saya nak buat video carta. Cuma bezanya kali ini video carta saya bukan top 5. Video carta saya dah up sikit nombor dia, saya buat top 6. Kalau sebelum ni saya buat cerita pasal rupiah, rupiah nasib pay trading tu, saya buat top 5. So untuk kali ni saya buat top 6. So untuk carta top 6 kali ni, saya tak nak buat rupiah. Confirm tak nak buat rupiah. Hari ni saya nak buat benda lain pula, cerita pasal font trademark kumpulan nasib yang paling ikonik. Ya, itu dia kita nak ceritakan pada hari ini. Mungkin ada yang tak tahu, ada yang dah tahu lah kot. Font ni ialah satu jenis bentuk tulisan yang digunakan untuk album, poster dan banner. So, tulisan saya akan pakaikan font-font tertentu untuk dijadikan trademark untuk diorang. Dia baca kopiah tadi lah, dia cerita trademark-trademark ke. Untuk video catatan ini, saya nak buat lain sikit. So, saya nak buat berbeza daripada video catatan yang sebelumnya. Sebab saya tahu video catatan yang sebelumnya mungkin agak boring sebab banyak saya yang bercakap. Untuk kali ini, saya buat lain sikit, kasi korang entertain sikit, okay? Harap-harap korang sukalah dengan cara baru ni. Kita tak nak buang masa lagi, jom sama-sama kita saksikan carta yang telah saya sediakan untuk anda semua. Mari sama-sama kita saksikan. Di tangga yang keenam ialah font untuk kumpulan Dewan. Font ini digunakan sejak album mereka yang pertama. Dan untuk album latest pada tahun 2013, mereka menggunakan semula font tersebut setelah sekian lama menyepi. Di tempat yang kelima, font Intim. Siapa yang tidak kenal dengan kumpulan yang terkenal dengan lagu Kasih-Kasih ini? Font Intim sudah bertukar sebanyak 2 kali. Ini font yang asal ketika mereka bernaung di bawah Hijaz. Namun, font mereka bertukar selepas terbitnya album mereka yang pertama yang diterbitkan di bawah syarikat mereka sendiri, iaitu Intim Records. Dan font ini masih digunakan sehingga kini dan turut menjadi font untuk label dan anak syarikat mereka. Antara font yang paling diingati dan paling ikonik, Rob Bunny. Masih digunapakai sehingga kini dalam album mereka dan juga di banner-banner persembahan dan poster-poster. Namun ini bukanlah font yang asal. Font yang asal digunakan dalam kulit album mereka yang pertama dan kedua. Mulai album mereka yang ketiga, iaitu Pergi Tak Kembali, font ini mula digunakan sehingga kini. Sama seperti Rob Bunny, font Hijaz ialah di antara font yang paling ikonik. Bermula daripada album pertama dengan bentuk font yang berwarna keemasan yang menyerlahkan lagi unsur klasik, ternyata font ini mengingatkan peminat mereka kepada Hijaz. Namun bermula dengan album Janji, mereka menukar font asal kepada font yang baru dengan tulisan Roman. Font ini juga turut digunakan pada album-album mereka yang berikutnya. Dan yang paling penting, titik tiga Hijaz masih dikekalkan. Mesti anda terkejut mengapa saya meletakkan font Saujana sebagai naib juara. Bagi saya, font ini masih bertahan dan masih ikonik. Walaupun pada album mereka yang ke-8, font ini tidak digunakan. Namun, ia masih menjadi font yang masih ikonik dan sinonim dengan Saujana sendiri. Sebelum kita ingin mengetahui siapa yang menduduki kedudukan juara untuk carta kali ini, apa kata kita saksikan terlebih dahulu beberapa senarai honorable mention. Inilah satu-satunya font ikonik kumpulan nasib yang masih bertahan sehingga kini. Tidak hairanlah saya meletakkan font ini di tempat yang pertama. Digunakan di setiap kulit album mereka,
sehinggalah di label mereka sendiri, iaitu Raihan Creative. Font ini kekal seiring dengan image dan style mereka yang masih kekal sehingga ke hari ini. Okey, itu dia tadi toksik yang telah saya senaraikan untuk anda. Font trademark daripada Iconic bagi setiap kumpulan nasyid. So, saya harap korang puas hati dengan carta yang saya buat ni. Atau mungkin korang ada carta-carta yang lain. Ada pilihan korang yang tersendiri lah. Font mana yang paling cantik, font mana yang paling lawa dan yang paling lama bertahan yang sering digunakan pakai. Mungkin korang ada pilihan sendiri lah. Untuk cadangan yang seterusnya, kalau korang ada cadangan, apa-apa cadangan untuk buat video carta apa lepas ni, korang boleh tulis kat komen. Ataupun boleh follow Instagram saya dan boleh DM lah cadangan-cadangan anda di situ. Baik, itu saja untuk hari ini. So, macam biasa, kalau korang suka dengan video ni, korang boleh like, komen, subscribe dan jangan lupa untuk sharekan video ini. Dan jangan lupa untuk aktifkan notifikasi supaya korang boleh dapat tahu update-update terbaru dan cerita terbaru daripada channel Taufik Official. See, kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan wassalam.